Okay, buat kawan-kawan yang batuk-batuk, yang sakit tekak, korang cuba beli ni guys. So cara dia senang je. Korang buka tutup dia, goncang-goncang, buka tutup, lepas tu spray dekat anak tekak kita. Dia punya rasa berangin, so sangat sedap lah, selesa. So Uziah dah rasa dan baru korang boleh dapatkan juga guys. Sedap.